Terima kasih Puan Yang Pengungsi. Sebagai wakil rakyat bagi kawasan Kelang yang semakin pesat membangun dan padat penduduk, saya ingin membangkitkan isu kekurangan infrastruktur sekolah yang sesuai dan mencukupi untuk menampung keperluan pendidikan anak-anak kita. Ramai ibu bapa dan guru meluahkan kebimbangan bahawa bangunan sekolah yang sedia ada tidak lagi mampu menampung jumlah murid yang semakin meningkat terutamanya di kawasan seperti Kelang Utama, Bandar Bukit Raja, Pandamaran dan Parkland dan juga Bandar Botanik. Banyak kali saya telah usulkan perkara ini. Saya perlukan sekolah baru di situ. Saya percaya Kementerian akan melihat perkara ini. Saya ingin bertanya kepada pihak Kementerian juga, berapakah jumlah sebenar yang telah dibelanjakan untuk pembangunan infrastruktur sekolah di Kelang pada tahun-tahun lepas dan adakah terdapat peruntukan khusus dalam belanjawan 2026 untuk menaik taraf atau membina sekolah baru di kawasan ini. Berdasarkan dokumen anggaran perbelanjaan persekutuan 2026, Kementerian Pendidikan telah diperuntukkan sebanyak RM66.2 bilion. Daripada jumlah ini aktiviti kosong 10300, pembangunan infrastruktur menerima peruntukan sebanyak 23.3 juta ringgit. Untuk perkhidmatan dan bekalan, dan RM18.16 juta untuk aset menjadikan jumlah keseluruhannya RM41.46 juta bagi pembangunan infrastruktur pendidikan. Saya memohon agar sebagian daripada peruntukan ini disalurkan secara khusus kepada sekolah-sekolah di Kelang yang bukan saja menghadapi masalah kepadatan pelajar tetapi juga bangunan yang uzur, kekurangan bilik darjah dan kemudahan asas yang tidak mencukupi. Ini penting untuk memastikan persekitaran pembelajaran yang selamat, kondusif dan berkualiti selaras dengan aspirasi pendidikan negara. Saya mohon agar peruntukan di bawah belanjawan 2026 untuk pembinaan sekolah baru khususnya dalam aktiviti 010300 pembangunan infrastruktur dan aktiviti 010400 pembangunan aset di bawah Kementerian Pendidikan digunakan secara telus dan berkesan untuk mempercepatkan projek-projek sekolah di Kelang. Kita tidak boleh lagi menangguhkan keperluan asas pendidikan lebih-lebih lagi di kawasan yang padat seperti Kelang. Setiap penangguhan adalah satu kerugian pada masa depan anak-anak kita. Puan Pengurusi, saya ingin menyentuh tentang keadaan sekolah-sekolah Tamil di negara kita yang masih bergelut dengan kekurangan dana dan kemudahan asas. Ramai pentadbir sekolah Tamil terpaksa mencari jalan sendiri untuk menampung kos operasi dan penyelenggaraan. Saya ingin mencadangkan agar kerajaan menetapkan satu peruntukan yang jelas dan tersusun untuk setiap sekolah jenis kebangsaan sekolah dan sekolah kebangsaan, sekolah jenis kebangsaan Cina, Tamil atau sekolah agama supaya tiada sekolah yang perlu bersaing sesama sendiri untuk mendapatkan dana. Peruntukan yang tetap dan telus akan membolehkan merancang jangka panjang yang lebih berkesan dan adil. Saya juga ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri atas komitmen beliau dalam membina semula sekolah jenis kebangsaan Tamil Ladang Jeram di Pahang. Namun dalam pada itu juga ada juga sekolah masih lagi tergendala seperti SJKT Sungai Bakap, SJKT Serenda dan banyak lagi sekolah masih lagi pembinaannya Klang. tergendala. Klang. Saya ingin menegaskan bahawa masih banyak lagi sekolah Tamil di seluruh negara yang berada dalam keadaan daif dan memerlukan perhatian segera Yang berhormat Klang, boleh saya celah Terima kasih kepada yang berhormat uh, Klang uh, Cuma saya uh, dengar apabila dibicarakan tentang keadaan sekolah-sekolah Tamil uh, Sudah tentu saya ingin ambil peluang ini untuk bertanya juga uh, tentang perkembangan uh, Terkini sekolah jenis kebangsaan Tamil, Gopeng Yang telah pun dilaporkan uh, tahap uh, kerosakan bangunan Yang akibat daripada termakan uh, anak-anak bangunan diklasifikasikan sebagai bangunan yang tidak selamat. So saya mohon dicelakan dan dimasukkan dalam ucapan untuk Timbalan Menteri berjawab nanti. Terima kasih. Tuan Menteri, saya minta daripada Gopeng itu masukkan dalam ucapan saya juga. Dalam pada itu juga saya ingin menyatakan di sini, perkara yang telah dibangkitkan oleh sebelum ini PMX kita pernah menyatakan pada tahun 2023 di satu konvensyen dekat Universiti Melayu pada tahun 2023, bahasa ibunda di sekolah menengah akan diajar sekiranya ada 10 murid dan lebih. Sehingga hari ini saya tidak nampak kementerian melaksanakan program tersebut. Setiap tahun saya tidak lupa untuk menanyakan soalan ini. Setiap kali jawapannya mereka meneliti dan sedang mengkaji. So saya harap kali ini ada jawapan yang lebih baik. Dan uh, ada lagi, puan, saya telah diganggu tadi. So... Akhir sekali, saya menyentuh tentang keperluan untuk merangka strategi yang lebih berkesan agar guru-guru kita dapat menumpukan sepenuh perhatian kepada tugas akiki mereka di dalam bilik darjah. Saya difahamkan sebenarnya banyak juga sekolah di, kita nampak di sekolah guru-guru tersering diantar kepada kursus-kursus yang di, uh, diadakan oleh kementerian. Ada juga guru-guru khasnya kita nampak kalau minggu satu bulan ada 10 kursus, guru yang sama juga akan ada. Banyak juga kita nampak kalau guru-guru sentiasa dibebani dengan kursus-kursus begini ataupun ada guru-guru pula suka pergi kursus dan sebagainya. Ramai guru di sekolah itu sendiri tiada. Dan ini menunjukkan kekurangan guru telah berlaku, sudah ada kita masalah kekurangan guru sudah pun ada. Tambahan pula guru selalu dihantar kepada kursus dan kita nampak ini perlu dipantau oleh kementerian. Sudah tiba masanya lagi-lagi kita nampak dengar kabar sekarang dengan cara dua guru dalam satu kelas memang satu pemikiran yang begitu uh, nampak kehadapan. Tapi adakah ini menunjukkan kerajaan kementerian akan melantik lebih banyak guru lagi? Adakah kita sedang menghadapi kekurangan guru yang begitu kritikal? Adakah kita akan melantik satu jumlah guru yang begitu ramai nanti sebab kita tahu di sekolah TMS, sekolah Cina dan juga banyak juga khusus-khusus apa tu pelajaran guru kurang. Ya masih lagi pelantikan ini masih menghadapi satu keadaan yang kritikal. Tapi saya nampak perkara ini tidak diambil begitu serius sehingga hari ini. Tapi kita nampak sekarang pula ada dua guru dalam satu kelas. Bukan saya tidak sokong, tidak sokong, tapi perlu diambil kira dan juga mengambil maklumat bahawa perkara ini lebih serius sebab ia menelan satu belanja yang besar dalam pada itu. Ya, dalam sebelum lah akhiri belum. saya, sebelum akhiri uh, saya, ingin saya menjelaskan lagi peruntukan yang khas yang saya tadi nyatakan untuk sekolah Tamil kita tidak pernah dengar dalam baj bajet. Saya harap tahun-tahun sebelum ini iaitu penggal yang lalu seperti tahun 2022 dan sebagainya kita dengar selalunya ada peruntukan khas diberitahu dalam bajet. Ini penting apabila bajet ini beritahu sekolah Tamil itu berapa peruntukannya dapat kita tahu adakah ia benar-benar digunakan dengan telus. Sekian terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Kelang. Saya